Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Cikgu Zuraini binti Ahmad dari Sekolah Kebangsaan Agama KERIAN. Tajuk hari ini adalah tingkatan 5, bab 3, Matematik Pengguna Insurans. Sebelum kita belajar lebih lanjut, kita akan menonton video yang berkaitan tentang insurans terlebih dahulu. Ya, dengan video tersebut pelajar dapat memahami lebih sedikit tentang insurans. Sebelum kita belajar lebih lanjut, kita akan melihat tentang definisi risiko insurans dan juga premium. Ini merupakan lebih sedikit tentang insurans, iaitu tujuan, kepentingan insurans dan juga insurans tidak boleh dijadikan alat mendapatkan keuntungan. Dalam insurans terdapat dua jenis, iaitu insurans am dan juga insurans hayat. Dalam insurans am juga terdapatlah 5 lagi pecahan, iaitu insurans motor, insurans kebakaran, insurans perubatan dan kesihatan, insurans kemalangan diri dan juga insurans perjalanan. Mari kita melihat apa lagi jenis insurans motor. Dalam insurans motor terdapat 4 lagi bahagian, iaitu polisi akta, polisi pihak ketiga, polisi pihak ketiga, kebakaran dan kecurian dan juga komprehensif. Dalam ini kita akan dapat melihat komprehensif mengawal semua dalam semua bidang perlindungan. Manakala pihak ketiga tidak menawarkan perlindungan disebabkan kerosakan kenderaan sendiri, pihak ketiga hanya mengawal kerugian terhadap harta benda yang dialami pihak ketiga dan liability kepada pihak ketiga akibat kecederaan dan kematian. Bahagian akta pula hanya mengawal bahagian sini sahaja. Mari kita melihat jenis-jenis insurans perubatan dan kesihatan. Terdapat insurans hospital dan pembedahan, insurans penyakit kritikal, insurans pendapatan akibat hilang upaya dan juga insurans pendapatan hospital.
Dalam insurans juga terdapat insurans kelompok. Insurans kelompok ni apa sebenarnya? Insurans kelompok ialah memberi perlindungan kepada sekumpulan individu. Individu yang pertama ialah untuk organisasi ataupun syarikat. Untuk kelompok kedua ialah murid. Jadi, pelajar-pelajar rasa apa kepentingan ada insurans ni ya? Mari kita uji peringatan semua pelajar-pelajar. Di sini, Encik Ali membeli polisi insurans untuk melindungi diri. Sekiranya berlaku kemalangan daripada syarikat insurans damai sebanyak RM100,000 dengan bayaran bulanan RM50. Di sini, pelajar perlu aplikasi maksud-maksud insurans premium dan juga risiko. Mari kita lukis untuk lebih dah faham. Sini ada Ali dan juga syarikat insurans damai. Okay. Pemegang insurans ialah pemegang polisi. Jadi Ali telah membeli insurans daripada syarikat insurans damai. Sebanyak premium bulanan ialah RM50 berdasarkan soalan yang diberi. Dan jika berlaku kemalangan, di sini berlaku kemalangan, jadi Ali telah membeli insurans kemalangan, iaitu bawah dalam insurans am. Dan mendapat had dalam RM100,000 lah. Jadi pelajar-pelajar dapat mengetahui jawapan kepada soalan A sampai D tersebut. Jom mengira kadar dan premium insurans pula. Berikut merupakan faktor premium insurans perjalanan. Setiap harga premium berbeza bergantung situasi dan faktor-faktor. Di sini kita dapat destinasi, tempoh perjalanan dan jumlah orang. Bagi insurans hayat pula, ia bergantung kepada nilai muka, umur, jantina dan status merokok. Ini merupakan formula bagi mengira premium. Untuk lebih mudah ingat, semakin tinggi kebangkalan sakit atau kematian, semakin tinggi charge premium. Okey, jadi kita akan cuba menjawab soalanlah bagaimana nak kira premium ini. Okey, berikut merupakan jadual kadar premium tahunan bagi setiap RM100,000 nilai muka insurans sementara. Ini syarikat insurans ABC lah. Okey, kita ada perempuan dan lelaki. Di sini pelajar dapat melihat bahawa charge premium bagi perokok lebih tinggi daripada bukan perokok. Untuk perempuan dan lelaki, charge premium lelaki lebih tinggi kerana kita dapat tahu lelaki ini terdedah kepada membuat kerja-kerja berat, lebih banyak risiko lah. Kan? Banyaknya orang yang bekerja di bangunan-bangunan adalah lelaki, jadi risiko dia lebih tinggi. Dan semakin meningkat umur, semakin tinggi juga risiko penyakit datang. Jadi sebab tu charge premium dia lebih tinggi. Ingat, semakin tinggi charge premium, maksudnya semakin tinggilah risiko dia untuk jatuh sakit sebenarnya. Okey, jom kira charge premium hayat. Madam Lee ingin membeli polisi insurans sebanyak RM200,000. Dia berusia 40 tahun, merupakan seorang sihat dan bukan seorang perokok. Jadi di sini kita kena highlight
poin-poin yang penting. Okay? Dalam ni kita perlu tahu jantina dia. Kat sini poin-poin. Dan nilai insurans dia adalah RM200,000. Dia berusia 40 tahun. Okay? Jadi kadar premium bagi kat madam ni ialah RM1.60. Nanti boleh tengok. Okay? Kita masukkan nilai muka polisi dengan RM200,000. Okay? Okay, di sini tertinggal kosong dan nilai dia adalah RM320. Diharap pelajar-pelajar dapat mencuba terlebih dahulu. Kita akan stop sekejap. Okay, mari kita lihat jawapannya. Jadi untuk yang bahagian ini, jawapan akhir ini sepatutnya RM1,880 iaitu premium tahunan insurans. Okey, kan seperti disebut, setiap insurans mempunyai cara pengiraan yang berbeza. Untuk insurans motor, dia bergantung berdasarkan tarif motor. Tarif motor ni apa? Tadi motornya senarai harga tetap dan selaras. Ia dikawal oleh undang-undang. Ini macam tadi juga jenis polisi. Cuma untuk lebih mudah faham, polisi akta dan juga polisi pihak ketiga, dia bergantung kapasiti enjin sahaja. Sekiranya polisi komprehensif atau dan pihak ketiga kebakaran dan kesusuran, dia tambah nilai kenderaan termasuk insurans. Okey, untuk pihak ketiga kebakaran dan kesusuran, dia juga mengambil 75% daripada premium asas polisi komprehensif. Untuk lebih faham, nanti kita akan buat latihan. Okey, ini yang mudahlah. Jadi formula bagi premium asas polisi komprehensif semenanjung RM29. Sabah dan Sarawak, kat sini tulis SNS saja untuk lebih mudah. RM20.30. Sabah Sarawak lebih murahlah berbanding semenanjung. Okey, ini jadual tarif motor 2015 lah yang memang sekarang masih digunakan. Ini rumus pengiraan premium kasar. Untuk lebih ingat, kita nampaklah premium asas sahaja formula berbeza. Yang lain semua sama. Nampak 0.75? Ini berdasarkan 75% tadilah. Okay? Okay, kita akan pergi ke soalan untuk lebih mudah faham. Okay? Pelajar boleh melihat bagaimana kapasiti enjin, semua ni lah. Ini benda yang diminta. Okey, ini first kali dalam setiap soalan kita perlu kira apa-apa dulu, kita kena kira nilai F dan B. Okey, nilai yang pertama dan juga kat sini tulis Pemaria tinggal di Sabah. Jadi dia punya premium kita tengok Sabah sahajalah, Sabah Sarawak. Okey, ini seperti biasa. Jadi dalam soalan ni dia minta premium kasar. Jadi jawapan dia, okey, kita akan move kepada masalah melibatkan insurans deductible dan co-insurans. Apakah itu sebenarnya? Okay. Berikut merupakan maksud-maksud deductible dan polisinya.
Ini ada formula deductible. Yang ini deductible wajib telah insurans motor. Sekiranya dia merupakan tiga pihak berikut. Okay, jom kita kira. Okay. Sebelum itu, pelajar perlu mengetahui pasti deductible berapa dan berapa kerugian yang berlaku. Okay, untuk Mei kita tengok RM1,500. Jadi dia lebih daripada RM300. Asalkan lebih daripada deductible, dia layak mendapat tingkatan. Pampasan dia sebanyak RM1,200. Sekiranya macam Juni, dia kurang daripada RM300, dia tidak layak. Julai layak dapat RM20 lah. Okay, ini merupakan kod insurans dalam insurans harta. Tadi insurans harta, sekarang kita tengok rumus bagi insurans kebakaran. Dia berbezalah, kan? Seperti diingatkan, setiap insurans mempunyai pengiraan yang berbeza. Sekiranya nilai insurans dan jumlah insurans diperlukan sama, jadi berikut. Kalau kurang, ini. Okay? Kalau alami kerugian penuh, yang ni. Jadi pelajar perlu meng-highlight key point yang adalah. Okay. Okey, ini merupakan soalan-soalan yang ialah Encik Lim nak beli insurans kebakaran. Nilai yang boleh insurans bagi rumah itu RM450,000. Polisi insurans kebakaran yang ingin dibelinya mempunyai peruntukan co-insurans. Nampak kita tengok co-insurans. Kita tengok tadi kan co-insurans selainnya dalam bentuk peratusan 90%. Deductible sebanyak RM250. Jadi berapa jumlah insurans yang diperlukan? Seperti biasa. Bila 90% ni kita kena tukar kepada perpuluhan lah 0.9. 90/100. Okay, ni tengok kerugian yang berlaku adalah RM25,000 kan. Okay, kita tengok formula dia. Untuk soalan B ni, dia kita tengok yang belah samalah. Okay, sebab di mana jumlah kerugian kurang daripada jumlah insurans yang dibeli. Okey, yang ni tengok jumlah yang berlaku tu RM250,000. Cari penalti core insurans. Okey. Jadi kita rujuk bahagian okey ni tengoklah. Dia insurans yang boleh beli RM450,000 dan berlaku kerugian yang ni dengan jumlah RM250,000. Okay, kita tengok bahagian sini yang kurang. Okay, nampak jumlah insurans yang telah dibeli. Harus dibeli. Tadi dibeli hanya RM250,000. Okay, kita tengok. Masukkan nilai seperti biasa. Yang ni nilai RM15,432.10 ni daripada yang soalan A tadilah. Jadi kena kira betul semua baru dapat jawapan yang ke bawah. Salah satu silaplah semua. Yang ni dia kata mengalami kerugian menyeluruh. Okay, nampak? Kita highlightkan kerugian menyeluruh tu ya. Okay, sebanyak RM300,000.
Ini insurans kesihatan pula. Selalunya kalau kesihatan ni dia bahagilah. Okey, untuk syarikat 80%, orang yang pemegang insurans 20%. Dia tulis macam ni. Okey, jadi yang depan ni bukan orang yang membeli tapi adalah syarikat tersebut. Dia macam bahagikanlah agihan. Okey, ni contoh soalan. Mila ni dia beli insurans sebanyak RM11,500. Dia nak tuntut pampasan dekat perubatan utamanya yang ada di deductible RM350. Tapi ada kod insurans RM70-30. Mana satu syarikat insurans punya peratus, mana satu Mila punya? Diingatkan yang RM70 ni yang syarikat punya dan Mila punya RM30 sahaja. Okey, untuk syarikat yang warna ni adalah deductible. Okay, nilai deductible. Okey, yang ni kita masukkan 0.7, nampak? Ini nilai dia lah. Tapi untuk syarikat insurans, dia punya jawapan bayaran, dia punya bayaran tu. Okay. Bukan jawapan atas ni, yang bawah, yang tambah 350. Okey, macam mana nak pilih insurans yang terbaik sebenarnya? Okay, yang first kita kena tahu ketahui jumlah perlindungan yang diperlukan. Kalau kita hanya perlukan seorang, hidup seorang, jangan beli banyak-banyak. Jadi beli untuk insurans seorang sahaja. Buat apa nak keluarkan duit yang tiada dalam keperluan? Fahami skop perlindungan, terma dan syarat polisi. Bandingkan kadar premium dan manfaat insurans. Okay, kat sini jangan tengok nilai semata-mata, kena kaji terlebih dahulu. Elakkan perlindungan yang tak perlu. Apa perlindungan yang tak perlu tu? Macam membeli insurans perjalanan semasa pandemik. Kita tahu waktu pandemik ni tak boleh jalan tapi dia pergi beli insurans perjalanan juga. Selama setahun. Jadi benda tu tak dapat digunakan lah dan merugikan duit sahaja. Okey, kat sini kita ada soalan. Suzy nak beli polisi insurans perubatan untuk dirinya. Syarikat manakah yang menawarkan polisi rancangan terbaik? Okay. Yang ini kita kena tengok KC dan juga MC punya syarikat insurans. Had keseluruhan sama. Bilik hospital dan makanan dan makanan. Untuk MC lebih tinggilah. Cuma dia punya hari tu sikit. Kalau KC setahun. Kalau ICU, KC dia kawal rawat semua. Dia kawal, dibayarkan semua kos rawatan. Maksimum dia 90 hari. Kalau MC hanya 400. Okay. Kasi nampaklah. Kalau yang ni, kes MC macam lebih tinggi dia punya nilai. Tapi maksimum 200 hari je. Okay. Elan tunai harian di hospital. Kes lebih tinggi dan lebih lama. Premium tahunan mana lebih murah? Yang lebih murah kita nampak kes lah. Jadi, pelajar-pelajar dapat teka tak? Mana syarikat yang tawarkan polisi rancangan terbaik? Okey, jadi jawapan dia ialah syarikat polisi insurans. Okey, si. Okey, kita tengok dia punya jawapan ini. Okey, terima kasih. Diharap pelajar-pelajar dapat cuba lebih banyak latihan untuk mudah faham tentang topik ini. Terima kasih.